ingat aku sampuk dia orang. Saya gelap besar. Saya gelap besar. Semua senyap. Saya lapar. Apa dia? Saya lapar. Makanlah masak asam. Makanlah masak asam. Melaka ni masakan. Alright. Next song is called Flood. Thank you.
Something heavy. Bless your rocks. Eh, tu fair je boleh cakap. Kat sini fair je. Bapak kau dah macam Latino bitch. Right, Break down lah! This is our first tour in Malaysia. And we have our CD with us. If you want to buy our CD, it's this one time only chance. We have another show in Kuala Lumpur on Sunday. Tribute to Nirvana. With great love. So please buy our CD. It's only 20 ringgit. If you buy two, you get a sticker. Cute little sticker. Okay, right. Alright. Jangan. Relax. Hey, kau ni. Hey, janganlah skipping. Cakap Melayu lah. Skipping, bapak. Skipping, bapak. Skipping. Jangan skipping, right? Okay.